Hanya Inya bisa Yiping. Betul-betul-betul, Inya kisah kami semua. Hai. Moria suka-suka. Bahagian satu. Jangan tinggal daku. Empatnya sedih. Ganda. Ayo, apa sudah jadi? Kepada sesiapa yang berminat untuk mengunjungi Kampung Durian Runtuh, akan mengadakan sambutan Hari Kanak-Kanak di Kampung Durian Runtuh bersama pihak UNICEF. Kampung Durian Runtuh? Ya. Hari Kanak-Kanak? Iya. Oh. Kanak-kanak? Kita oranglah tu. Bila ke? Bila? Nak tengok? Tak nak tahu? Jumlah. Akak, nanti ada sambutan hari kanak-kanak kat kampung kita, kan? Entah. Akak ni semua tak tahu. Sekatilah. Iya, nanti ada. Kenapa? Bila bang? Bila? Entah. Ingatkan opa tahu. Tapi hari kanak-kanak kali ni istimewa. Sambutan besar-besaran di Balai Raya. Dan kita dipilih untuk membuat persembahan. Fabulous! Fabulous! Dengar sini. Yang lagi istimewa. Nak tahu? Kita akan sambut bersama pihak UNICEF. UNICEF adalah pertubuhan untuk selesaikan masalah dan membela nasib kanak-kanak seluruh dunia. Tak apalah. Yang penting, kita mesti buat persembahan yang hebat. Wah, saya suka. Saya mau pakai baju cantik-cantik. Jadi memang yang cantik. Cantiklah sangat. Terima kasih, Mak Il. Saya memang cantik. Kamu semua nak buat persembahan apa? Bercerita. Macam dulu. Menyanyilah. Boleh nyanyi ramai-ramai. Tarian dong. Saya suka banget. Asyik. 2, 3 tengok kartun. Buat persembahan pantun. Marvelous, marvelous. Pertunjukan masak lagi bagus. Boleh makan. Kau ni asyik makan je. Suka hatilah, bro aku. Upin, Ipin, kamu? Kita orang ikut je. Semua pun boleh. Semua? Adalah. Mana pun tak semua. Cikgu tahu. Kita buat persembahan Boria. Boria ialah teater tradisi berasal dari Pulau Pinang.
Persembahan ni perlu ramai orang. Jadi, kita semua kena berlakon, menyanyi dan menari bersama-sama. Menari? Tak retilah. Tak apa. Aku kan ada. Boleh ajar. Cikgu. Ya, Jaji. Dua tiga kuntu bunga. Itu nyanyi ada pantun ke? Dua tiga mandi pergi? Ada. Pantun empat kerat lagi. Wah, marvelous, marvelous. Oh, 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 oh. Wah, marvelous, marvelous. Cikgu, pilih hari kanak-kanak. Ha, bagus soalan tu. Cikgu pun tak ingat. Nanti jumpa dekat padang, eh? Bila. Suka-suka. Bahagian dua. Ih, mana diorang ni? Lambatlah. Penat tu. Baru nak sampai. Jadi, semua dah pandai menari? Belum. Mestilah, Jom. Tak apa, tak apa. Hari ini, cikgu nak bahagikan watak masing-masing. Mesti tak sabar, kan? Upin, tukang karang. Ambil ni. Saya pandan, cikgu. Dua, tiga kucing berlari. Jajit kena menari. Suka, kan? Saya, cikgu. Saya mau jadi puteri. Nanti, ya. Gimik ini dulu. Wah, marahkan. Ipin main ni. Nah. Ipin, macam ayam goreng. Meme, Susanti, kamu berdua dapat ni. Wah. Puteri payung. Saya suka, saya suka. Ya, Meme. Dan yang lain... Menari! Suka tak? Suka tak? Menari! Jadi... main. Ih, orang nak belanja apa susah. Hmm?
Kau ni, dia tawa kat garang. Buat apa kacau? Aku nak menari je. Opa, tengok kak. Rajin akak kau belajar. Korang tak belajar? Tengah belajarlah ni, Opa. Belajar Boria. Kenapa belajar Boria? Untuk hari kanak-kanak dengan UNICEF. Betul-betul bangganya. Bila tu? Sekarang dengan bangganya kami menjemput wakil UNICEF, Miss Vivina Belmont, untuk memberi sepatah dua kata dan merasmikan Hari Kanak-Kanak Kampung Durian Runtuh bersama UNICEF. I'm so happy to be here today. Thank you so much for the invitation. It's wonderful to see so many bright, young, intelligent girls and boys here today. Thank you for welcoming me. Children, you're going to grow up to be the future leaders of our community, and you already carry so much hope and promise. As adults, our job is to be good examples and to support you at home and at school so you can grow up and live a full and happy life. As children, you can already be good examples, being kind, thoughtful, and respectful to one another here at school, in the playground, and at home. Let the show begin! Sorry. Mari kita mulakan. Suka bahagian tiga. Berdirinya saya di sini untuk cakap-cakap berkenaan kanak-kanak. Apa cakap-cakap anda? Dua tiga kanak-kanak. Kita bukan cakap pasal dua tiga kanak-kanak. Kita cakap pasal kanak-kanak satu dunia. Isan, seperti Isan. Yang kita tahu. Ni. Apa cakap-cakap anda tentang kanak-kanak yang kena pukul dan kena marah? Saya dan kembar saya ni selalu kena marah. Dari dulu sampailah ni. Betul-betul-betul? Kesian! Siapa yang marah? Tu kakak kami. Tapi dia marah bukan sebab tak sayang. Dia nak kami jadi orang yang berguna di masa hadapan. Betul-betul-betul? Maknanya dia sayang kami. Bagus-bagus. Saya setuju. Tapi saya tak setuju kalau kanak-kanak kena pukul. Kena marah? Tak apa. Betul-betul-betul. Apa cakap-cakap anda pula? Jangan risau. Sekarang ada UNICEF, pembela nasib kanak-kanak. Itu je. Betul-betul-betul. UNICEF. UNICEF bersatu untuk masa depan kanak-kanak. Supaya semua hidup gembira, aman dan harmoni. Terima kasih, UNICEF. Sampai sini saja cakap-cakap kita pada hari ini. Kesimpulannya, kanak-kanak dan orang dewasa kena saling hormat, menghormati dan tolong-menolong. Dan kanak-kanak harus disayangi, bukan disakiti. Kanak-kanak adalah pewaris masa depan negara. Betul-betul-betul. Dua tiga kuih keria, mari kita boria. Mari semua
tiga kura-kura semoga